Dalam perkembangan lain, Tan Sri Muhyiddin memaklumkan yang tindakan tegas mengikut peruntukan undang-undang menanti mana-mana pihak yang menghina mana-mana agama. Ini termasuk cubaan mengadakan satu perhimpunan pada hujung minggu ini yang dilihat cuba mengapi-apikan sentimen kaum dan agama, terutamanya dalam kalangan umat Islam. Tegas Tan Sri Muhyiddin, dakwaan sesengah pihak yang kononnya kedudukan Islam di bawah pentadbiran Kerajaan Pakatan Harapan PH semakin terancam juga adalah tidak benar sama sekali. Negara yang berbilang kaum dan agama, saya ingin mengambil kesempatan untuk menasihatkan rakyat Malaysia supaya sentiasa memelihara keharmonian kaum dan agama di negara kita. Dan janganlah kita mudah terpengaruh dengan dakwah pihak-pihak yang mengambil kesempatan untuk meraih laba politik dengan sengaja mengapi-apikan sentimen kaum dan agama. Tan Sri Muhyiddin menyatakannya pada sidang media di Putrajaya. Dalam pada itu, beliau memaklumkan PDRM telah mengambil tindakan tegas dengan menyiasat dan menahan individu yang terlibat dan membawa mereka ke muka pengadilan bagi isu-isu sensitif seperti penghinaan terhadap Rasulullah, agama Islam dan raja-raja yang tular di media sosial. 53 kes telah disiasat dengan 8 individu telah dituduh di mahkamah.